ekoran daripada laporan The Star tersebut, satu pihak Kementerian Kesihatan, Menteri sendiri telah pun mengeluarkan satu statement untuk memberi memaklumkan kepada pihak umum bahawa sekiranya ada apa-apa aduan selain daripada yang telah pun diumumkan dalam laporan STAR tersebut, ianya aduan itu boleh ditujukan terus kepada kementeriannya. Those complaints can be directed directly to his ministry, and that was done by an email was set up for that purpose. So that was on the 30th of July when the Minister of Health issued that notice. And 2 days later, we have received, or I understand, a substantial amount of complaints have been received by the Ministry of Health, and it's still counting as we speak. So this is something very serious, which shows that this is not an isolated event, not an isolated complaint. So saya di sini hari ini untuk mengumumkan bahawa saya telah pun juga di approach oleh beberapa pengadu di dalam kes yang terlibat di dalam kes ini, dan saya telah pun bersetuju untuk membantu mereka dalam dengan memberi khidmat guaman. Peguam saya Cik Sanggit Kodo Dio juga berada di sini bersama saya. Beliau juga akan membantu di dalam kes tersebut. Kami berharap ini kami menerima ini sebagai satu aduan atau satu perkara yang amat serius. Ini bukannya kali pertama aduan ini telah pun dibuat. Saya difahamkan bahawa aduan-aduan ini telah pun berlaku sudah pun beberapa tahun. Ada banyak mangsa terhadap aduan ini. Dan saya berharap bahawa pihak-pihak berkuasa termasuk pihak kementerian dan juga pihak polis, sekiranya laporan polis dibuat, sekiranya laporan polis tidak dibuat, ianya boleh dibuat. Saya berharap bahawa pihak-pihak berkuasa akan mengambil tindakan yang serius, yang berat, yang sewajarnya untuk menangani masalah ini. Kami tidak akan, we will not let this go lightly. I think we want this message to go through very clearly to those involved, that this is something which we will not allow to let it slide. So the purpose of this press conference is to inform the public that if there are any further complaints, they can go directly to the Ministry of Health in the email that has already been set up, or come to us. We can try to help them in any way that we can. So this is related to that STAR report on the 29th of July 2018. Baik, sedikit. Terima kasih YB Ramkarpal dan Saudara Sanggit, Bibi Maria dan juga YB Alice. Saya ingin menyatakan di sini, sebelum ini telah saya sebutkan tentang keperluan undang-undang untuk memperkukuh ya gangguan seksual yang berlaku di tempat kerja, di universiti, di mana-mana tempat. Dan bagi pihak saya, kami telah bertemu dengan ramai peguam untuk menyiapkan sebuah undang-undang dan pindaan yang penting untuk dibawa bagi perhatian dan kelulusan parlimen. Dan saya bersyukur kerana semalam Kementerian Wanita telah mengumumkan ya kesediaan mereka untuk memperkukuh undang-undang sedia ada untuk memastikan wanita dan juga lelaki ya mendapat perlindungan sewajarnya menerusi tindakan undang-undang daripada gangguan seksual. Well, I'm very encouraged because yesterday it was a statement issued by the Ministry of Women. So I think it's incumbent on us to keep reminding the fact that YB Ramkarpal and Puan Sanggit have been chosen to represent the victims. I think it's crucial, and we should not rest on our laurels. We should be bringing it up vocally this particular round in the hopes that you know, it would get sufficient attention that it deserves. Not just through the law, mind you. It requires awareness, it requires the engagement of many stakeholders. As we mentioned, it's not just happening in the medical sector. I'm sure in the media, I'm sure in the political arena, I'm sure within the police force.
So it is something that must require the support, awareness from all levels, including the rumah panjangs in Sarawak. Dan saya harap kes ini menjadikan satu contoh yang akan menggalakkan lebih ramai mangsa-mangsa tentang gangguan seksual untuk melaporkan. Kerana sebelum saya menjadi ahli parlimen, saya pun ada dapat banyak kes ya gangguan seksual yang mana mereka takut bukan hanya keselamatan tetapi takut mereka akan menghilang jabatan kerja mereka. So saya rasa dengan kerajaan baru ini kami harap ya lebih ramai kes gangguan seksual akan dilaporkan dan tindakan akan diambil oleh kementerian-kementerian atau di tempat awam, di universiti, di media juga. Saya harap ini is the beginning ya. Thank you.